RCS kita masih lagi menjalankan siasatan dan banyak perkara lagi yang kita perlu siasat. Dalam hal penyiasatan ini, tuan-tuan dan puan semua, saya ingin membawa semua untuk memahami bahawa perkara-perkara berkaitan tabik urus dengan kriminaliti adalah dua perkara yang berbeza. Sebab itu, yang mungkin banyak pihak mengemukakan isu-isu kepada pihak media tentang isu-isu tabik urus itu mungkin diambil daripada laporan forensik audit. Namun demikian, pihak kami menyiasat bukan itu saja. Kita menyiasat lebih lanjut lagi daripada itu untuk melihat jenayah yang berlaku oleh mana-mana pihak. Jadi masa diperlukan lagi oleh pegawai-pegawai penyiasat saya untuk melengkapkan siasatan ini. Ia perlu lagi banyak memanggil saksi, termasuk saksi-saksi daripada luar negara.